So hör da mit meinem Dippen. I'm being a filmmaker now. Jadi bola dia lagging sebab bola dia keras. Sebab cuaca sejuk. Come on lah. 2 lawan 1, confirm. Ada CD ke nak potong? Saya dengan bola. Lain lah. Kalau pakcik kau tak ada main attacking? Ada lah main gila. Sebab tak dia pernah main kalau pakcik kau yang defensif lah. Ada kak. Tapi orang lebih boleh practice lah. Kalau period biasa main double, tak pernah main single. Kau nak jadi tenis ke bola tenis? Main pingpong. Lepas tu pingpong ni dah tua pun senang main kan? Dia tau. Dia lehat tu. Gerak tau. Dia macam macam tu. Penat kejap bola. Alah. Ini ada penat kejap bola. Dia penat kejap bola kalau tak keluar. Kalau tiada. Ah, tak masalah.